dapat bertemu lagi buat kali yang pertama pada tahun ini, dan seperti biasa kita akan membahaskan pada waktu subuh ini berkaitan kitab Minhajul Abidin, salah satu kitab yang mana membahaskan berkaitan tazkiyatun nafs. Dan pada hari ini kita tidak akan masuk terus secara detail mendalam secara di dalam memahami ibarat musannif, tetapi kita akan mengambil beberapa perkara-perkara yang penting untuk kita ketahui. Kita telah sampai kepada bab berkaitan Aqabah Taubat. Kita masih dalam Aqabah Taubat, iaitu di dalam bab yang membicarakan perihal taubat. Telah kita bicarakan pada pertemuan-pertemuan yang lalu tentang kelebihan taubat dan lain-lain. Jadi pada hari ini kita akan membicarakan berkaitan permasalahan muqaddimah taubat, iaitu pendahuluan dalam kita untuk bertaubat. Apa dia punya muqaddimah, apa dia punya pendahuluan. Ini yang mana yang dibahaskan ataupun yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Sebelum itu kita masuk, kita lihat apa kata pengarang di sini. Musannif beliau menukilkan apa di dalam kitab kita ini, iaitu Al-Imam Al-Ghazali. Kitab ini kita ketahui ada yang mengatakan bahawasanya ia dikarang oleh murid beliau. Maksudnya yang dikarang kitab Minhajul Abidin ini adalah bukan Al-Imam Al-Ghazali, tetapi adalah anak murid dia sendiri. Jadi ini nak menunjukkan bahawasanya kitab ni seperti mana kita katakan ada orang yang lain yang mengarang, tetapi tetap isi dia adalah daripada fawaid ataupun istifadah, manfaat yang diberikan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Di dalam Minhajul Abidin, Imam Al-Ghazali menukilkan satu perkataan bahawasanya jika seseorang itu dia sukar untuk bangun malam ataupun sukar untuk puasa, itu menunjukkan tanda bahawasanya diri dia itu mempunyai sesuatu dosa, sesebuah dosa. Jadi bagaimana cara kita nak tengok, kita nak mengetahui diri kita berdosa atau tidak? Imam Ghazali menukilkan bahawasanya tengok pada dua. Kalau kita susah untuk berpuasa ataupun sukar untuk kita bangun malam, itu menunjukkan ada something wrong pada diri kita. Maksudnya ada dosa yang mana mengikat kita daripada kita melakukan dua perkara sedemikian. Sebab itu bila kita belajar tazkiyatun nafs, penyucian jiwa, seperti kita selalu beritahu, kita jangan tengok ke orang lain. Ini selalu kita beritahu. Belajar tentang tazkiyatun nafs, tentang jiwa, kerohanian, benda yang bagus. Belajar tentang taubat, sifat-sifat munafik, sifat ahli neraka, benda bagus. Tetapi ia akan jadi musibah bila mana benda yang kita baca itu ciri-ciri ahli neraka, kita tak tengok ada kat diri kita atau family kita, tapi kita tengok ada kat orang lain dulu tak benda tu. Itu yang problem. Kita baca ciri sifat-sifat orang munafik, ciri orang munafik, kita tak guna benda tu kat diri kita, tapi kita tengok ciri-ciri ni ada kat kawan kita ni. Kita baca ciri ahli neraka, kita tak kata diri aku ada tak benda ni, tapi kita tengok orang lain dulu, benda ni ada kat dia ni lah. Itu dia akan jadi musibah jika digunakan untuk orang lain. Sebab tu Imam Al-Ghazali menukilkan bahawasanya untuk mengetahui diri kita ni murad, maksudnya adalah adakah mempunyai dosa atau sebaliknya, tengok kita senang tak untuk bangun malam ataupun mudahlah kita untuk berpuasa. Jika dua benda ini tidak ada, maka kalau kita masih sukar untuk berpuasa, sukar untuk bangun malam, itu tanda diri kita telah ditutupi, ataupun lebih tepatnya diri kita dikongkong, masih banyak dosa lagi yang perlu kita bersihkan ataupun sucikan diri kita. Bila tadi kita sebutkan antara untuk mengetahui bangun malam, apa beza qiyamul lail dengan tahajud? Ada beza antara tahajud dengan qiyamul lail. Dia ada perbezaan di sini. Yang pertama sekali kita kena ketahui, tahajud adalah seperti disebutkan hiya solatu tatawwu'i fil laili ba'da naum. Tahajud dengan qiyamul lail beza kat mana? Tahajud disebutkan hiya solatu tatawwu', solat sunat, fil laili ba'da naum, pada waktu malam selepas tidur. Maksudnya tidur dulu, bangun, itu solat, barulah itu dinamakan tahajud. Ini pandangan pertama. Tetapi Al-Imam Al-Arabi, Ibn Al-Arabi, bukan Ibn Arabi, dia ada dua. Satu Ibn Arabi, satu Ibn Al-Arabi. Yang kita sebutkan ni Ibn Al-Arabi. Dia menyebutkan maksud tahajud ada tiga. Pandangan berkaitan tahajud tu benda apa? Dia ada tiga. Yang pertama, annahu naumu summa salatu summa naumu summa salatu. Maksudnya tahajud ni mula-mula annahu naum, seseorang tu tidur, summa salah, lepas tu dia bangun solat, summa naum, lepas tu tidur lagi, summa salah, lepas tu solat. Itu pandangan pertama. Tahajud tu
annahu naum, tidur dulu, summa salah. Kemudian summa dalam bahasa Arab, kalau summa tu maksudnya ada gap, ada tempoh waktu tertentu. Maksudnya mula-mula tidur, summa, kemudian dia tidur, dia bangun sekejap, dia solat. Summa naum, lepas tu tidur lagi. Summa salah, lepas tu solat balik. Maksudnya dia ada tidur, bangun. Tidur balik, bangun. Itu pandangan pertama berkaitan tahajud. Yang kedua, tahajud tu apa? As-sani annahu salatu ba'da naumi. Maksudnya solat selepas tidur. Maksudnya kita tidur dulu, bangunlah pukul 3 ke 4, solat. Itu namanya tahajud. Maksudnya kita tidur sekejap dulu, kemudian bila kita bangun untuk solat, itulah tahajud. Itu pandangan kedua. Pandangan ketiga, wassalis annahu ba'da salatil isya. Yang ketiga, ibadah selepas solat isya, itu tahajud. Jadi kesimpulannya tahajud itu apa? Dia ada 3 pandangan. Yang pertama kita katakan seseorang itu annahu naum, dia tidur, kemudian dia bangun, dia tidur, dia bangun. Itu yang pertama. Yang kedua, as-salatu ba'da naum. Yang kedua ada solat selepas tidur. Maksudnya tidur dulu baru ada solat. Yang ketiga adalah solat ba'da isya, selepas isya. Ibadah yang dilakukan lepas isya itu dinamakan sebagai tahajud. Jadi ada 3 pandangan. Dan kita dan para ulama mereka lebih cenderung pada pandangan kedua lah. Tahajud ni adalah as-salah ba'da naum. Solat yang dilakukan selepas tidur. Maksudnya tidur dulu baru solat. Ini pandangan yang kedua. Itu tahajud. Apa tu qiyamul lail pula? Qiyamul lail pula kita tengok sini disebutkan wala khilafa baina fuqaha'i fi anna qiyamal laili la yakunu illa ba'da salatil isya sawa'un sabaqahu naumun aw lam yasbiqhu. Maksudnya adalah wala khilafa baina fuqaha. Tidak ada khilaf dalam kalangan fuqaha. Qiyamul lail itu adalah solat ataupun ibadah yang dilakukan ba'da isya. Sama ada dia tidur dulu atau tak. Tak kisah. Dia tidur ke atas baliknya, ibadah yang dilakukan ba'da isya, selepas isya ataupun ba'da salatil isya, selepas solat isya, itu namanya qiyamul lail. Jadi kita dapat tahu perbezaan antara tahajud dengan qiyamul lail. Tahajud adalah solat yang dilakukan ba'da naum, selepas tidur. Tidur dulu baru solat. Tapi qiyamul lail disebutkan di sini bahwasanya dia tidak disyaratkan tidur. Tapi dia adalah solat ataupun ibadah, lebih tepatnya ibadah yang dilakukan ba'da isya, selepas kita melakukan solat isya. Itu berkaitan tahajud. Dan kita tengok hadis kelebihan tahajud. Rasulullah sebut wasallu bil lail. Rasulullah kata solatlah kamu bil lail, pada waktu malam. Waktu bila? Wan nasu niyam, ketika mana manusia sedang tidur. Jadi Rasulullah sebut wasallu bil lail, solatlah kamu ketika waktu bil lail, pada waktu malam, ketika mana apa? Manusia sedang niam, sedang enak dalam tidur di atas katil. Maksudnya ketika manusia sedang tertutup mata, manusia sedang tidur, di waktu itulah kita solat ataupun melakukan apa-apa ibadah. Sebab Rasulullah sallu bil lail, solat dalam waktu malam. Sebab itu dalam kehidupan kita, bila kita ada apa-apa ke, ada permasalahan, kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengetahui apa yang kita pohon dan apa yang kita minta. Sebab itu kita katakan bahawasanya jika mana-mana pejuang yang mana hendak menegakkan agama, dalam banyak mihnah dihadapi di dunia, orang kata macam-macam, kat kisahlah apa-apa masalah pun, orang hina kita, orang kata itu, orang kata ini, last kali kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengadu di dalam sujud, tetapi didengari, tetap didengari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mendengar rintihan kita. Sebab tu sallu bil lail, solatlah pada waktu malam ketika manusia sedang tidur. Apa ganjaran akan dapat? Tadkhulul jannata bisalam. Maka kita akan dapat masuk syurga dengan sejahtera, dengan selamat. Itu kelebihan qiyamul lail ataupun lebih tepat tahajud. Kita sebut tahajud. Sebab itu Imam Ghazali menukilkan pandangan ulama terdahulu untuk mengetahui bahawasanya kita ni banyak dosa atau tidak, tengok 2 perkara. Mudah tak kita nak puasa? Kalau susah, maksudnya kena taubat lagi lah. Yang kedua, kena tengok mudah tak kita untuk bangun malam. Jika sukar, maksudnya ada dosa ataupun ada something wrong pada diri kita. Dan semua manusia ada dosa. Tidak ada yang maksum. Yang membezakan antara kita adalah manusia ada 2 ketika melakukan dosa. Yang pertama, selepas melakukan dosa, dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang seterusnya, bila melakukan dosa, dia takabur, dia sombong dengan dosa dia yang dilakukan. Sebab tu manusia kadang-kadang bila melakukan dosa, kita ada rasa menyesal dan kecewa. Itu bila ada rasa itu, maksudnya masih ada sinar iman dalam jiwa kita. Ada orang yang kedua, yang bila buat dosa, dia rasa bangga dengan dosa dia.
Dia menyiarkan dosa dia ke dalam laman sosial dan lain-lain. Sebab itu kita ingin ditutupkan dosa kita. Maksudnya masih ada lagi perasaan kita ingin kembali kepada Allah. Sebab itu kita kena ada perkara itu. Sebab itu ada hadis yang mana inna fil jasati mudrah. Pada jasad kita, pada badan kita ada mudrah, ada seketul daging. Jika iza salahat salahal jasadu kulluh. Jika daging itu elok, cantik, bersih, sehat, maka eloklah seluruh badannya. Wa iza fasadat fasadat jasadu kulluh. Bila mana daging tersebut rosak, tak elok, maka punahlah seluruh badan tersebut. Ala wahiyal qalb. Daging itu adalah jiwa ataupun kalbu manusia. Atau kama qal. Maksudnya nak menunjukkan dalam jiwa kita ada qalb, ada jiwa, ada jantung dalam badan kita. Maksudnya kita fahami sebagai hati lah. Tapi kita ketahui ada perbezaan lah antara jantung dan hati. Tapi senang orang Melayu faham hati. Ala fi jasadi mudrah. Dan jantung kita ataupun dalam jasad kita ada mudrah, ada daging. Yang mana kalau elok hati kita, kalbu kita, eloklah jasadu kulluh, keseluruhan badan kita. Sebab itu tidak tepat dan tidak benar kata-kata setengah orang yang mengatakan walaupun kami ni kat luar pakai macam ni, pakai tak tutup aurat, tapi dalam baik, itu kurang tepat ataupun tidak tepat kita katakan. Tetapi kalau kita katakan kalau orang yang mana buat dosa, contohnya dia tak pakai tudung ke, dia buat apa ke, kalau kita kata pada diri dia ada kebaikan, itu betul. Tapi kalau dia kata ataupun seseorang dia buat dosa, kemudian dia kata tak apalah kami buat dosa kat luar macam ni, tapi dalam baik, itu kurang tepat. Tapi kalau kata ada kebaikan kat dia, itu betul. Sebab semua orang ada kebaikan. Mungkin ada orang yang mana dia ada satu dosa dia lakukan. Mungkin dia buat dosa A, tapi dalam masa yang sama dia banyak kebaikan B lebih daripada kita. Contoh, mungkin ada orang, seseorang itu dia kurang dari sudut ibadah A. Dia kurang, dia buat dosa A, dia banyak buat dosa sekian-sekian, tetapi dalam masa yang sama dia banyak bersedekah, dia infak. Itu. Mungkin pula seseorang itu dia lebih buat kebaikan A, tapi dia juga terjatuh dalam dosa B. Itulah manusia, tidak ada yang perfect, tidak ada yang sempurna. Sebab itu bila kita melihat seseorang melakukan dosa, janganlah kita memandang, menganggap dia terus bahawasan dia itu ahli neraka. Tidak, belum tentu. Mungkin kita yang mana akan menggantikan tempat dia nanti, kita tak tahu. Sebab tu kita kerap baca hadis, ada perempuan yang mana dia azab sebab hirrah, sebab kucing. Ada seorang perempuan pada zaman Rasulullah dia azab sebab kucing saja, sebab dia tak jaga kucing yang baik, dia azab. Dia mungkin lakukan kebaikan di sudut lain, kebaikan dia dari sudut ibadah-ibadah lain mungkin dia baik, tetapi dia diazab disebabkan kucing. Dia tak jaga dengan baik sampai mati kucing tu, dia diazab. Ada pula mungkin seseorang itu, seperti mana hadis kita baca seorang pelacur, selalu kita baca hadis ni. Dalam riwayat lain disebutkan seorang lelaki, ada riwayat sebut perempuan, ada riwayat sebut lelaki, riwayat Bukhari. Dia bagi anjing minum, nak menunjukkan bahawasanya ada yang mana dia kurang dari situ sudut, tapi dia ada kebaikan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala bagikan pada jiwa dia dari situ sudut yang lain. Sebab tu dalam jiwa kita kena ketahui ada jantung, ada kalbu, ada jiwa kita. Kalau baik daging tersebut, baiklah seluruh kehidupan kita ataupun baiklah jasad kita. Yang seterusnya, tadi kita telah sebutkan perkataan Al-Imam Al-Ghazali ataupun beliau menukilkan perkataan ulama-ulama lain. Sekarang kita tengok pula apa yang disebutkan dalam sini. Wa amma muqaddimatu taubati fasalasun. Maksudnya adalah adapun tentang muqaddimah, pendahuluan dalam taubat ini, ia ada 3. Iaitu yang mendahului taubat itu ada 3. Apa yang kita tengok sini? Ihdaha. Yang pertama, zikru ghayati khubhiz zunub. Iaitu kita menyebutkan, kita selalu menyebut atau mengingatkan bahawasanya jahatnya dosa tersebut ataupun buruknya dosa tersebut. Ataupun kita selalu sebut bahawasanya kita sebut pada diri sendiri, kita mengingat pada diri sendiri tentang dosa yang kita buat tersebut, buruknya dosa tersebut, khabih. Jangan kita sebut ke orang, tak. Maksudnya kita ada time kita bersendirian, mungkin kita duduk bersendirian di dalam bilik, di atas jadah, maka kita mengingati zikru ghayati qubhiz zunub, mengingati banyaknya ataupun memberi dosa yang kita lakukan, buruknya dosa yang kita lakukan tu memberi kesan ke jiwa kita, mengingati benda tersebut, menyebutkan sehingga kita rasa jahat dan kesalahan tersebut. Maksudnya apa? Bila kita melakukan sesuatu dosa, kita ingat balik benda kita buat tu buruk, benda kita buat tu tak elok. Semua orang akan melakukan benda ini, sebab semua orang ada melakukan kesalahan.
Kita bila buat salah, buat dosa, kita akan teringat benda tu. Benda ni tak baik kita rasa kita buat. Kita rasa benda ni kurang tepat tindakan kita. Kita sebut benda tu sehingga kita merasakan benda tu adalah benda yang salah. Sebab ada orang yang mana melakukan keburukan, dia masih merasakan dia di atas kebenaran. Dia di atas benda yang betul. Sebab tu yang pertama disebutkan zikru ghayati qabhi. Kita selalu menyebut, mengingati tentang tak eloknya benda tersebut, buruknya benda tersebut, jahatnya dosa tersebut. Sebab tu kita kena ada time, waktu kita untuk kita muhasabah diri. Itu maksudnya, maksud di sini bukan kita sebut ke orang. Bila sebut zikru dekat sini, bukan kita bercerita ke orang, kita sebut ke orang ini kesalahan aku, tidak. Tapi kita menyebut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita duduk di dalam bilik ke seorang-seorang, kita ingat apa yang kita lakukan. Itu maksudnya, bukan kita pergi sebut ke orang. Agama tidak mengajar kita untuk kita sebut ke orang tentang kesalahan kita lakukan. Okey, wasaniyatu, yang kedua, zikru syiddati uqubatillahi ta'ala, iaitu mengingati uqubah. Uqubah tu maksudnya azab, ancaman Allah Subhanahu Wa Taala terhadap yang kita lakukan, terhadap apa dosa yang kita lakukan itu. Jadi cara yang kedua adalah Imam Ghazali menyebutkan kita mengikut zikru aqabah, mengingati uqubah. Uqubah adalah salah satu hukuman, ancaman, azab yang Allah Subhanahu Wa Taala akan timpakan kepada kita. Contoh, jika kita tinggal solat, kita ingat apa azab yang mana Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada orang yang buat macam tu. Kalau kita selalu ribah, kita selalu ngumpat, kita ingat apa azab yang mana Allah akan bagikan kepada kita kalau kita buat benda sedemikian rupa. Kalau kita selalu namimah. Namam itu adalah kita mengadu domba, batu api. Kita ceritakan A, kita sembang dengan A, cerita lain. Kemudian kita pula cerita kat orang B, kita bawa balik apa kita bincang dengan orang B kat orang C. Maksudnya adu domba. Namimah. Yamshi bin namimah, ada hadis yang menyebutkan akan ditimpa azab kubur orang yang mana mengadu domba ni. Sebab itu kita katakan bahawasanya dosa ni bukan tinggal solat aja. Kita selalu sebut, kita selalu anggap jiwa kita dosa ni hanya tinggal solat. Itu kurang tepat. Tinggal solat dapat menuntuhkan agama kita, tiang agama kita, tetapi maksudnya dosa yang lain masih banyak. Ada orang yang melakukan solat, tapi dia melakukan kesalahan dari sudut yang lain, seperti dia suka ribah mengumpat, menceritakan keburukan orang lain. Namimah, adu domba. Dia pergi ke orang A, dia kata lain. Dia pergi ke orang B, dia cakap balik apa yang disembang dengan orang A kepada B. Dia pergi cerita keburukan. Dan dalam riwayat yang sahih menyebutkan orang yang mana yamshi bin namimah, yang mana selalu melakukan benda ini, dia akan diazab kubur, akan mendapat azab kubur. Dalam riwayat tersebut disebutkan dua. Satu, orang mana tidak bertaharah dengan betul, tidak bersuci dengan betul ketika basuh kencing. Yang kedua adalah orang yang mana yamshi bin namimah, yang mana berjalan selalu melakukan perbuatan mengadu domba. Jadi bila kita ingat azab-azab Allah seperti disebut oleh Imam Ghazali, maka itu menyebabkan itu mukadimah, salah satu pendahuluan untuk bertaubat. Jadi pendahuluan mukadimah untuk taubat yang pertama, kita sebut keburukan dosa tersebut. Dosa tersebut benda yang buruk sampai dia memberi kesan dalam jiwa. Yang kedua, zikru uqubah, kita menyebut ancaman azab Allah tersebut supaya kita rasa gentar dan takut. Okey, apa azab-azab Allah tersebut? Kita tengok. Apa yang manusia akan dapat sekiranya terjerumus ataupun jatuh ke dalam neraka. Okey, kita tengok di sini seperti mana dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala banyak menceritakan sifat-sifat yang mana ada pada ahli neraka. Sebelum itu kita pergi dulu pada sifat ataupun azab neraka. Azab neraka bukan hanya panas, tetapi ia juga ada azab yang sejuk. Itu kita ketahui. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan salah satunya waghassaq. Ghassaq maksudnya adalah azab yang sejuk. Itu maksud ghassaq. Allah sebutkan salah satu azab neraka sejuk. Bukan hanya panas. Ya, azab neraka memang panas, hamim panas. Itu azab neraka. Tapi ghassaq satu azab yang mana kita jangan sebut. Kesejukan merupakan satu azab kadang-kadang. Sebab itu kalau kita tengok ada orang mati kesejukan. Kadang-kadang pun kita kalau pergi ke malam-malam tengah-tengah malam sejuk, nak mandi pukul 5 sejuk sangat. Kadang-kadang sejuk tu pun satu azab. Sebab tu dalam neraka Allah bukan mengazab dengan hamim, dengan panas saja, kepanasan, tetapi Allah juga mengazab dengan ghassaq, dengan kesejukan. Kalau kita dengar Mujahid, kalau kita belajar tafsir, nama Mujahid ni famous lah. Dia merupakan salafun salih. Dia merupakan seorang ulama salafus salih dalam bidang tafsir. Kita belajar tafsir akan banyak dengar perkataan qala Mujahid, telah berkata Mujahid. Mujahid mengatakan bahwasanya ghassaq ini sejuk sehingga tak dapat disentuh. Itu salah satu azab neraka adalah sejuk
sehingga tidak dapat disentuh benda itu. Saya bukan cerita azab yang panas. Kita cerita azab yang sejuk dulu. Azab yang sejuk ni nak sentuh pun tak boleh. Kalau ais tu kita boleh sentuh lagi. Tapi ghasaq ni nak sentuh pun tak boleh, kata Mujahid. Salah satu azab dalam neraka. Kalau kadang-kadang kita makan benda yang sejuk, kadang-kadang sampai ke otak dia rasa kita makan ais yang sejuk kat lidah kita, kat mulut. Kadang-kadang dia beri kesan, kita sampai ke kepala kita rasa. Demikian lebih teruk lagi azab ketika mana seseorang itu masuk ke dalam neraka. Bila mana seseorang itu masuk ke dalam neraka, dia akan azab dia rosak sampai nak sentuh pun tak boleh, seperti disebutkan oleh Mujahid. Sebab itu kita katakan bahawasanya azab dalam neraka ada banyak. Nak tahu azab dalam neraka ini, dalam Quran ada banyak disebutkan, seperti mana dalam surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah disebutkan nikmat syurga dan disebutkan juga azab berkaitan neraka. Itu kalau kita tengok berkaitan surah Al-Waqi'ah. Itu surah yang bagus untuk ditadabburkan. Dan dalam neraka juga Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan bahwasanya neraka ini, salah satu azab neraka, mereka juga akan ditimpa angin. Ada angin. Angin di dunia nikmat. Kalau kita panas, kita berhajat kepada angin. Angin daripada kipas, angin daripada aircon dan lain-lain. Angin merupakan satu nikmat di dunia. Memang kita pun kalau panas, kita akan buka tingkap semua itu. Kita nak kereta panas pun kita akan buka tingkap, buka aircon. Tetapi salah satu azab dalam neraka, angin. Tetapi angin yang sangat panas. Bayangkan kita buka sekarang ni, kita masak nasi kan, masak apa kan, kita buka, kita punya periuk, dia punya wap tu kena muka kita. Tu pun dah pedih dah sikit. Bayangkan di neraka nanti, di akhirat nanti, di akhirat lebih tepatnya, bahawasanya kita akan dapat azab, ataupun orang kita harap kita tak dapatlah, orang-orang yang mana diazab dia akan dapat adalah angin yang panas. Bukan hanya api, tapi angin pun dah panas. Nak menunjukkan dahsyatnya. Kalau api panas mungkin kita dapat bayang. Ini atau angin terus yang mana panas sebelum mana sampai kepada api. Nak menunjukkan dahsyatnya azab-azab yang mana Allah Subhanahu Wa Taala akan timpakan di sana. Dan seterusnya, di dalam neraka akan diberikan makan dan minum. Dan neraka pun akan diberikan makan dan minum. Tetapi makan dan minum itu bukanlah satu nikmat. Di dunia makan dan minum nikmat, tetapi di sana bukan. Kalau kita tengok, faqatta'a am'a'ahum. Maksudnya faqatta'a, maksudnya terputus, terpotong. Maksudnya qatta'a itu maksudnya sampai terpotong, terputus apa benda. Am'a'ahum, itu sampai menyebabkan kita minum air yang mendidih itu sampai terpotong usus-usus mereka dalam perut. Itu. Sehingga kan minum satu benda yang mana panas, sehingga menyebabkan terputus, habis usus dalam perut. Kan kita akan jumpa riwayat-riwayat lain yang menyebutkan azab neraka ini sehingga kan usus-usus barang benda-benda badan tu sampai mencair keluar sampai kaki. Itu nak menunjukkan azab dalam neraka. Dan disebutkan seringan dengan azab di dalam neraka adalah seseorang itu dipakaikan selipar ataupun daripada bara api, tetapi mendidih sampai menggelegak ke otak dia. Itu seringan-ringan azab neraka disebutkan oleh Nabi SAW. Bukan seberat-berat. Seringan dengan azab, dipakaikan selipar ataupun diletakkan bara api di bawah kaki sehingga menyebabkan kepala kita menggelegak disebabkan api tersebut. Itu seringan-ringan azab, bukan seberat-berat azab. Kita nak senang bayang macam inilah, kita solat Jumaat, kadang-kadang kita cari selipar tak jumpa. Kemudian kita pun jalanlah di atas tar tu. Kita jalan tengah hari tu panas, kita pun dah rasa. Ataupun kita naik motor lah panas-panas, seat tu panas, kita pun dah duduk pun tak senang. Ini seringan dengan azab, dipakaikan bara api, diletakkan di kaki sehingga menggelagak kepala. Itu seringan dengan azab. Apa benda yang akan dimakan oleh penduduk neraka? Iaitu buah zakum. Buah zakum ni benda apa? Kita tengoklah hadis ini dari Tirmizi. Lau anna qatratan min az-zakumi, kalaulah ada qatrah. Qatrah tu maksudnya kita dapat fahami titis je, sikit je, maksudnya sangat kuantiti sangat sikit, setitis. Jatuh buah zakum itu di bumi, apa akan jadi? Maka la afsadat ala ahli dunia, maka akan musnah dan rosaklah seluruh ahli dunia dan juga kehidupannya di dunia ini. Itu maksudnya kalau qatrah. Qatrah tu maksudnya dalam kuantiti sangat sikit, maksud setitis saja, yang mana daripada buah zakum jatuh ke dunia, la afsadat, akan memusnahkan penduduk dunia. Bayangkan, buah zakum setitis.
yang ahli neraka akan makan buah tersebut. Buah tersebut ahli neraka akan makan, tetapi buah tersebut kalau setitis ya qatrah jatuh ke bumi akan la afsadat, akan musnah penduduk bumi. Ataupun kehidupan penduduk di bumi ini akan rosak. Tetapi setitis itu bukan penduduk neraka akan makan, tapi yang penduduk neraka akan makan banyak. Dan penduduk di neraka juga akan makan rislin, minum rislin. Dan disebutkan oleh Allah rislin. Apa itu rislin? Ketika mana ditafsirkan oleh para ulama tafsir, maksudnya ayat berkaitan rislin lah. Ayat ini, ayat panjang ayat ni, ketika ditafsirkan tentang ciri-ciri apa yang akan dapat oleh ahli neraka, maksudnya banyaklah ayat tu daripada ayat lain, iaitu cecair yang mana keluar daripada tubuh ahli neraka, seperti nanah dan darah, dan apa-apa yang keluar dari badan mereka. Itu yang mereka akan makan dan juga minum. Nak menunjukkan di dalam neraka, walaupun seseorang itu dia nampak benda tu keji, tetapi kenapa dia makan juga, kita mungkin terfikir. Disebutkan bahawasanya kerana ke dalam waktu yang lapar, waktu tersebut sangat lapar, walaupun nampak buah zakum itu azab, walaupun tahu nanah, darah, semua itu adalah benda yang keji, benda yang bukan elok, tapi kenapa ahli neraka makan juga? Hal ini kerana waktu itu manusia akan didorong dengan perasaan lapar dan dahaga, sehingga apa yang ada di depan kita tidak dapat tolak, kita pasti nak makan. Sebab itu kita pun kalau keadaan lapar, benda yang kita tak suka makan, kita tetap akan ambil makan. Sebab terdesak, terpaksa. Demikianlah yang mana dirasakan oleh penduduk di dalam neraka. Benda yang mana apa yang ada di depan mata, mereka akan ambil. Mereka akan makan, walaupun kita sebut zakum, mereka akan ambil itu juga. Dan mereka akan makan benda-benda tersebut. Okey, kita tengok pula yang seterusnya. Apa yang mana akan dapat pada orang-orang yang mana berada di dalam neraka? Apa yang mereka akan dapati? Sebelum itu kita kena kenali dulu sifat-sifat neraka. Yang pertama adalah hawiyah. Apa tu hawiyah? Hawiyah tu maksudnya tempat terjatuh. Tempat terjatuh. Itu maksud hawiyah. Macam mana kita nak faham apa maksud tempat terjatuh? Dapat difahami, neraka itu bukanlah neraka yang ringan ataupun neraka yang sempit. Tak, neraka itu luas. Luas neraka tersebut. Bayangkan kalau kita jatuh daripada menara KLCC, jatuh ke bawah. Apa akan jadi? Mengeri. Kalau kita, jangan bayang orang lain, bayang kita jatuh tempat yang tinggi. Kalau siapa yang mana dia ada rasa gayat kat dunia, kita kena ingat dekat akhirat nanti wallahualam macam mana kita tak tahu. Sebabnya disebutkan tadi yang mana kita sebut hawiyah. Hawiyah itu adalah tempat terjatuh. Dan neraka itu bukan kecil. Ada hadis ketika mana Rasulullah bersama sahabat ada dengan satu wajbah, ada dengan satu bungi macam bungi batu. Kemudian Rasulullah kata itu adalah satu batu yang dilemparkan dalam neraka. Batu yang dilemparkan dalam neraka sampai hatta al-an, sampai ke hari ini ataupun sampai kepada hari Rasulullah dengan wajbah, dengan satu benda tersebut dengan para sahabat, munzu sab'ina kharifan. Batu tersebut dilemparkan daripada neraka, tak sampai bawah lagi. Maksudnya sampai dalam tempoh yang lama. 70 tahun pun masih lagi tidak sampai ke bawah. Luas neraka dibalingkan daripada atas, munzu sab'ina qarifan, 70 tahun pun tak sampai ke dasar dia lagi. Nak cakapnya neraka tu benda yang luas. Jadi sebab itulah neraka hawiyah, tempat terjatuh. Bayangkan kalau kita dilemparkan daripada atas, nak jatuh ke bawah yang mana sangat jauh, sangat tinggi, bagaimana keadaan kita? Jadi bayangkanlah, kita nak paling ringanlah kat dunia, kita duduk kat menara paling tinggi, menara KLCC tu. Kalau kita tengok orang cuci menara KLCC, kita dah gayat, jatuh nanti. Ini kita jatuh tempat tinggi sampai ke bawah. Itulah neraka hawiyah, tempat yang tinggi. Dan juga kita sebutkan dah, batu yang dilemparkan tadi kita sebutkan sab'ina kharifan, 70 tahun tak sampai bawah lagi. Luas neraka. Itu yang pertama. Kemudian wa ma adraka mal hutamah. Hutamah dapat kita fahami sebagai tempat yang penghancur ataupun tempat pelumat. Itu neraka. Kat dunia ni kita bayangkanlah, sekiranya kita pernah tengok orang yang buat daging, buat sosis ke apa, dia akan masukkan daging tersebut di dalam satu tempat sehingga lumat daging tersebut dia keluar, dia puting-puting putar-putar masuk dari tempat lain. Neraka lagi teruk benda-benda tu. Azab Allah Subhanahu Wa Taala lebih teruk. Hutamah bukanlah seperti itu. Hutamah bukanlah seperti mana kita bayangkan, masuk ke dalam benda tersebut kemudian akan dikisar-kisar habis tu. Tak, lagi teruk, lagi dahsyat. Itu azab Allah. Maksudnya
akan menghancurkan, akan melumatkan manusia. Dengan apa? Wallahu alam. Banyak siksaan Allah Subhanahu Wa Taala dia neraka. Dia neraka ada disebutkan siksaan-siksaan yang mana seseorang itu akan dipanjat, dipaksa panjat satu tempat yang tinggi, dan bila nak panjat, pegang benda tersebut panas. Bayangkan kita nak panjat pokok yang mana penuh dengan kerengga. Itu pun dah azab dah. Nanti dalam neraka, antara azab Allah Subhanahu Wa Taala, seseorang kena panjat satu benda dan nak pegang benda tu pun dapat sehingga panasnya sampai dapat menyebabkan habis panas lah. Boleh melecur dan sebagainya. Nak kena panjat sesuatu benda. Itu azab dalam neraka. Dan juga allati tattali'u 'alal afidah, iaitu tattali' akan masuk terus ala afidah ke dalam jantung manusia. Azab Allah, api neraka nanti, api tersebut bukan hanya membakar luar, tapi akan terus masuk ala afidah, ke dalam jantung kita. Api itu akan terus masuk dalam jantung. Maksudnya kita ni seolah dipanggang. Kita bukan dipanggang luar sahaja, tak. Tapi terus masuk pada afidah, dalam badan kita. Api tersebut akan membakar dalam. Ada juga ayat menunjukkan isyarat dibakar luar. Ayat yang kita baca ni masuk ke dalam tattali'u ala afidah. Masuk sekali ke dalam jantung kita. Alal afidah tu maksudnya dalam jiwa kita, dalam jantung. Maksudnya dalam badan lebih tepatnya. Itu api neraka. Bukan hanya luar, tapi masuk ke dalam sekali, kita akan merasa peritnya azab tersebut. Dan neraka juga sijin. Sijin itu adalah penjara. Maksudnya kita akan terpenjara. Bayangkan kalau seseorang yang berada di dalam penjara, ada warden dan lain-lain. Dalam neraka ada warden tak? Ada disebutkan malaikat-malaikat yang menjaga. Kita akan sebutkan lagi, kita akan sampai. Malaikat yang jaga neraka, apa sifat dia? Malaikat jaga neraka ni dia guna tangan ke guna apa? Kita akan sampai lagi. Maksudnya sijin, dalam penjara. Bila duduk dalam penjara, seolah-olah seperti penjara neraka. Penjara bukan tempat yang nikmat. Ingat balik kalau kita dulu, kita sekolah dulu, warden yang garang. Tapi sekolah tak belajar lah. Tapi yang kita maksudkan adalah kalau kita duduk di peraturan di asrama, kadang-kadang ketat. Ada pula kadang-kadang nak macam kita orang tak pernah masuk asrama, rasa macam penjara pula. Hakikatnya tidak pun. Itu baru asrama. Ini penjara. Ataupun kita duduk penjara. Macam mana dalam penjara nak kena buat itu, buat ini. Azab neraka macam tu. Azab neraka lagi teruk pada tu. Seolah-olah rasa terkurung dalam penjara. Antara azab yang seterusnya adalah muka manusia akan dibakar. Allah Subhanahu Wa Taala akan membakar wujuhuhum. Maksudnya wujuh. Wujuh tu maksudnya muka, wajah manusia akan dibakar. Di dunia, muka manusia mulia. Saya pernah tulis, saya tanya soalan, saya letak di Instagram, saya tanya soalan, apa sebab seseorang itu malas solat? Kemudian ada 2-3 yang reply, dan antara orang reply, perempuan yang reply apa mereka reply? Mereka balas tadi, apa sebab orang selalu tak solat? Kalau perempuan mereka akan balas, malas nak tanggal makeup. Itu orang perempuan mereka reply, malas nak tanggal makeup. Kita kena ketahui, makeup itu adalah di dunia. Dan berhias untuk di dunia ni bukanlah satu benda kesalahan. Tetapi jika berhias sehingga menyebabkan kita nak solat pun rasa malas, sebab nak kena tanggalkan makeup, itu merupakan musibah. Sebab apa? Azab Allah nanti wujuhuhum, wajah mereka ahli neraka itu akan dikenakan nar, dengan api, sehingga membakar wajah mereka. Kalau afidah, kalau dalam badan pun akan terbakar, apatah lagi wujuh. Sebab tu azab Allah disebutkan wujuhuhum, muka mereka pun akan dibakar. Sebab itu kita katakan wajah kita di dunia bagus jaga. Memang agama menyuruh kita untuk bersiap, untuk segak dan cantik dan lain-lain. Tetapi sekiranya kita mementingkan kecantikan dunia hingga kita malas untuk solat, maka ini adalah musibah. Sebab malas ambil wuduk. Lelaki pun kadang-kadang ada dekat sama. Sebab rambut, jaga rambut. Kan ada pakai gel apa-apa, nak ambil wuduk, nak kena ni. Sunnahnya kita kena basuh sampai belakang. Jadi dia pun tak nak, jadi dia tak solat. Ada juga macam tu. Walaupun lelaki, tak dinafikan. Sebab sayang rambut. Untuk setengah orang yang mana pakai makeup pula, orang perempuan sayang makeup. Ini benda yang musibah. Jadi kita kena ingat bahwasanya wuduk ini bukan hanya di dunia, tapi akan menyelamatkan kita di akhirat. Sebab dia akan menjadi cahaya. Kita kalau baca dalam kitab wuduk, bab berkaitan wuduk, kita akan jumpa hadis berkaitan fadail wuduk, tentang fadilat berkaitan wuduk ini akan bercahaya di akhirat nanti. Okey, yang seterusnya, muka di dunia, muka manusia adalah perkara yang mulia. Itu di dunia. Sebab itu ada riwayat menyebutkan iza daraba ahadukum, bila mana seseorang kamu untuk memukul,
Dan riwayat ini sebut iza qatala. Ada riwayat Ahmad sebut iza daraba ahadukum falyajtanib wajha. Hendaklah kamu mengelak daripada memukul pada bahagian muka. Ini riwayat Ahmad. Dan riwayat Muslim lafaznya iza qatala ahadukum falyajtanib wajha atau kama qala. Ada riwayat lafaz berbeza. Nak menunjukkan bahawasanya muka benda yang mulia, muka benda yang penting. Di dunia pun kita tidak boleh usik muka orang. Kalau kita marah kat anak ke kat pelajar, tak boleh kita nak tampar sampai menyebabkan berdarah muka dia. Tak boleh. Sebab Rasulullah kata iza daraba ahadukum, apabila seorang kamu pukul, falyajtanib, hendaklah yajtanib, elak di bahagian muka. Jangan kalau kita geram kat siapa-siapa, kat kawan kita ke, gaduh sikit-sikit kita terus penampak muka dia, tumbuk muka dia. Jangan. Benda tersebut. Sebab muka benda yang mulia, benda kita kena jaga benda-benda tersebut. Sebab itu kalau kita tengok ada sukan kat Malaysia, wallahualam mungkin tak ada. Kita tengok kat Facebook, laman sosial, ada sukan tanpa menampar muka kan. So dia kena tampar muka ni, orang tu balas balik. Hakikatnya ia bercanggah dengan apa yang Rasulullah ajarkan. Kerana Rasulullah kata iza daraba ahadukum, bila seorang nak pukul tu falyajtanib wajha, jauhi, elakkan daripada muka. Riwayat Ahmad. Riwayat Muslim lafazan yang kita dah sebut tadi. Jadi sebab itu kita kena cuba elakkan daripada untuk memukul di bahagian muka. Kerana bahagian muka itu adalah satu tempat yang mulia bagi manusia. Rasulullah larang pukul bahagian muka. Sebab tu kita pun memang digalakkan jaga muka. Tak salah pun. Kita nak pakai pencuci muka apa, memang tak salah jaga muka. Sebab muka merupakan tempat mulia. Tapi jangan sampai kalau kita pakai make up ke apa ke, menyebabkan kita tak nak solat macam kita sebut tadi. Kenapa tak nak solat? Sebab nak buang make up lagi rasa susah lah. Nak kena make up dah lah buat mahal-mahal. Itu jangan ada perasaan sedemikian rupa. Okey. Kita hakikatnya kita dilarang untuk mengazab dengan api. Kita tak boleh untuk mengazab dengan api. Ini antara yang terakhir lah kita nak bahas hari ini. Kita dilarang untuk membahas ataupun mengazab seseorang dengan api. Tak boleh. Contohnya kita hukuman mati, kita buat bakar. Itu benda yang dilarang. Kerana itu adalah mengazab dengan api itu adalah azab Allah. Jadi kita tidak boleh untuk bakar seseorang dengan api. Sebab tu ada riwayat hadis Abu Daud, fa innahu la yu'azzibu bin nar illa rabbun nar. Iaitu sesungguhnya tidak mengazab seseorang itu dengan api melainkan rabbun nar. Melainkan yang dapat mengazab dengan api itu rabbun nar, pemilik api. Pemilik pada neraka itu siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Allah saja yang berhak untuk mengazab dengan api. Kita tak boleh. Sebab tu kita tidak boleh mengazab seseorang dengan api. Sama juga pada haiwan. Pada asalnya tak boleh kita untuk mengazab ataupun bunuh haiwan dengan api. Tetapi kalau ada maslahah ataupun ada keperluan, ada hajat, itu tidak ada masalah. Itu tidak ada masalah, ada keperluan. Itu ada perbahasan lah kalangan ulama. Bahkan dalam kitab Majma' Zawaid ada disandarkan kepada Sayyidina Ali, tapi kena tengok balik dia benar sanad dia. Bahasanya dikatakan Sayyidina Ali pernah membakar tikus yang telah mati. Itu dikatakan Sayyidina Ali pernah melakukan perkara semikian. Tapi kita kena tengoklah apa tafsilan ataupun lebih tafsiran dan juga tafsil perbahasan ini. Dan juga kena tengok balik subut sanad benda ni bagaimana. Jadi kesimpulannya kita tidak boleh untuk menyeksa dengan api. Tak boleh menyeksa. Tetapi kalau ada haiwan kita bunuh dengan api, kalau ada hajat dan keperluan dan darurat, itu tidak ada masalah. Tapi saja kita nak pergi guna api, itu benda yang tidak boleh dan dilarang. Tapi ada masih penafsiran dan lebih tafsil penjelasan dalam kalangan ulama. Wallahu alam. Jika ada soalan, kita buka kepada sesi soal jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.